¿Eh? ¿Tú estás jugando? Crane here needs a cut. Seal. Kita boleh buat game gini susah tapi tak nak bagi apa. Lain macam. Lain macam ajaran ni. Pedang pantas secara aman. Mato, eh. Hebat. Bukan boss pun, orang biasa. Hello. Ah. Upgrade. Dah berjam. Ah. Upgrade. Upgrade punya Kamehameha. Ya Allah. Oh, itu dia. Tertonggeng dia. Oh. Come on. Double jump, double jump. Video lagi. Double jump, double jump, double jump. Come on, double jump. Defend this crash. Tak ada apa. Live stream pakai apa? Pakai OBS. OBS bodoh. OBS bodoh-bodoh saja. Manusia keji. Double jump. Okay, tengok lah double jump lah. Double jump lah. Tak ada apa. Living Charm Bone. Baby face. Transform the... What do you do? There's a lot. Gio, Kalala. Dio Kalala. Hello. Where are you? Uy, the side down here. Que volen, mas. My remaining pupils. What? What the heck? Bama. Never must take glory. Wow. What? Nani pare? Alamak. Alamak. Apa ya? Apa? This then. Oops. Ooh.
King. No un boss, ¿qué? Estilo de un boss. Hello. Give all for her. For Asuna. Yola. Try. For her. Tak faham. Dapat satu. Topeng. Beast. Okay. Cium. Dua lagi.